Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ucapan terima kasih kepada Puan Zahra Selaku yang menganjurkan Majlis WIP Tuan Presiden Cik Syed Syed uh, Sifu saya Ujung mana? Toki eh Ini bos saya tu Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian Saya kongsikan yang beberapa kes yang Saya bawa Satu kes yang pertama Ketua Audit Negara tahun 2019 mengeluarkan kenyataan tanah rizab Melayu di Perak 3400 hektar telah dipindah kepada bukan Melayu. Tanah masih lagi berstatus rizab Melayu. Tapi penama di dalam geran bukan rizab Melayu. Ini yang amat pelik. Kita semua semua duk risau tanah rizab Melayu yang telah dibubar warta kepada bukan rizab. Ini yang kita duk duk fikir selama ni. Tetapi kita terlepas pandang Ada lagi tanah yang masih lagi di start, berstatus Rizal Melayu Tetapi penamanya bukan Melayu Itu satu Yang kedua Dahlah kategori dia ni Rizal Melayu Kemudian dia telah tukar pemegang saham kepada bukan Melayu Dipecahkan lot pula Kelulusan pecah lot Sebanyak 682 hektar dan diberikan dipindah milik kepada bukan Melayu melalui borang 14A ha, ini yang pening satu syarikat telah bertukar pemegang saham yang kedua kelulusan untuk pecah lot subdivision kemudian dipindah masih lagi berstatus rizal Melayu dipindah kepada bukan Melayu ini saya cerita yang saya cerita mengenai reported case tu saya tak cerita benda yang tak reported case sampai Uh, timbalan pengarah PTG Didakwa di mahkamah di, Oleh uh, SPRM Atas kesalahan fraud Itu yang kedua Yang ketiga Isu yang saya bawa adalah Isu berkaitan di sebuah tempat di hutan melintang Tanah Rizal <tuh> Melayu Dipindah kepada Bukan Melayu Menggunakan Perintah Mahkamah Palsu Kemudian Berpindah pula kepada pihak ketiga dan diberikan alasan tak boleh buat apa-apa Disebabkan oleh bona fide percesa Ini isu-isu yang, yang dibangkitkan Sedangkan Di dalam undang-undang kita Adalah yang dipanggil anti money laundry act Anti money laundry Amla Yang mana di bawah amla Ada section 55 Memberikan kuasa kepada mana-mana pegawai penyiasat Sama ada SPRM atau polis Untuk melakukan sitaan Dan melucutkan hak Di bawah section 55 Mengapakah nak kena tunggu tindakan sivil oleh orang Ataupun pihak kepentingan Sedangkan kalau, cuba tengok Kalau ada kes-kes yang melibatkan uh, rasuah Duit boleh dirampas, betul? Boleh disita Adakah duit itu hanya disita? Duit itu bukan setakat disita Dilucutkan hak menjadi hak kerajaan Persoalannya Bagaimana tanah rizab Melayu yang ada enactment yang khusus berkaitan dengannya Di bawah section 19 section 9, 19 enactment Tanah Rizal Melayu Yang mengatakan bahawa sebarang pindah milik Tanah Rizal Melayu Sebarang pajakan Sebarang sewaan Apa saja transaksi kepada bukan Melayu Void Void At initio Dia tidak terbatal dengan sendirinya dan mengapakah perkara itu tidak digunakan oleh agensi-agensi tertentu untuk melakukan sitaan dan melucutkan hak dan mengembalikan tanah rizab Melayu yang berpindah milik kepada bukan Melayu secara fraud kembali kepada kerajaan. Ini persoalan yang saya heran ya. Kalau dalam mana-mana apa saja mengenai rampasan-rampasan sama ada movable property ataupun immovable property yang tak yang tak ada kaitan dengan rizab Melayu, semuanya boleh dirampas dan boleh dirucutkan hak. Soalan dia, mengapakah tidak boleh apply perkara yang sama? kepada tanah rizab Melayu yang dipindah milik kepada bukan Melayu secara fraud. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan semua eh, tanah rizab Melayu ni dia tak sama macam lain. Dia tidak boleh dipindah milik hanya dengan menggunakan disaksikan oleh peguam. Contohlah kita beli tanah biasa, 14A ni boleh disaksikan oleh peguam. Tapi tanah rizab Melayu tak boleh. Dia perlu berlaku di hadapan pentadbir tanah. Tetapi kenapa masih lagi wujud pindah milik tanah Rizal Melayu kepada bukan Melayu? In the absence sama ada in the absence ke in the present ke tetapi yang poinnya dipindah milik kepada bukan Melayu. Kita bukan bercakap mengenai isu bangsa ke isu apa. Kita bercakap mengenai isu yang ada di segi undang-undang iaitu enactment tanah Rizal Melayu. Ini semua reported case. Oh. 3400 hektar tau bukan bukan 1,2 2 hektar tau dan keluar dalam kanun tanah dalam laporan ketua audit negara dan yang paling lucu saya nak share sikit lah. bila saya baca dalam ketua laporan ketua audit negara tu saya ingatlah dalam show dalam yang akan dikeluarkan oleh ketua audit negara ni adalah tanah tu dirampas balik tak ada tak ada dia tu apa show dia adalah mengemas kini balik sistem tanah adakah itu show yang berpatutan Bagaimana dengan tanah yang dah berpindah milik itu Bukankah tanah yang telah dipindah milik itu perlu dikembalikan Soalan dia adalah Kenapa cadangan-cadangan yang ada ni Cadangan-cadangan yang pada saya tak masukkan Yang kita mahu adalah Tanah Rizab Melayu Yang telah dipindah milik secara fraud Kepada bukan Melayu Yang bertentangan dengan inatmen tanah Rizab Melayu Perlu dikembalikan Bagaimana cara hendak dikembalikan? Boleh dikembalikan mengikut kanun tanah cara kanun tata cara kanun tanah negara. Di mana kanun tanah kan, kanun tanah negara memang ada peruntukan undang-undang yang mana kuasa PTG untuk melakukan pembetulan. Dia ada kuasa. Bukan itu saja, tindakan itu perlu diambil oleh PTG. Kalau PTG tak nak ambil tindakan sekalipun, Pihak SPRM pihak agensi siasatan seperti PDM yang boleh menunjukkan bahawa siasatan berkaitan dengan fraud berlaku mereka boleh membawa ke mahkamah untuk melucutkan hak pada tanah-tanah rizab Melayu yang dipegang oleh bukan Melayu secara fraud dan bertentangan dengan Seksyen 19 Enactment Tanah Rizab Melayu persoalannya adakah ini akan dibuat atau tidak setakat hari ini saya tak pernah nampak ada sebarang tanah rizab Melayu yang telah dipindah milik kepada bukan Melayu disita dirampas dan dilucutkan hak dilucutkan hak mengapa ini tidak boleh berlaku undang-undang ada mengapakah tidak dilaksanakan undang-undang jadi baguslah dengan usaha yang kita ada ni saya harapkan kita perlu memantau dua perkara satu kita memantau tanah rizab Melayu yang belum digantikan lagi satu lagi kita perlu memantau dan mendapatkan kembali tanah rizab Melayu yang telah dipindah kepada bukan Melayu menggunakan cara undang-undang yang ada tak perlu nak tunggu bona fide purchaser bunsun bunyi ambil punya kes tak perlu apply kita perlu menggunakan undang-undang yang sedia ada di bawah seksyen 55 amla untuk melucutkan hak dan dikembalikan semula tanah rizab Melayu tadi kepada kerajaan persekutuan itu saja daripada saya terima kasih banyak-banyak Assalamualaikum Cuma